Saya nak bagi satu doa tuan-tuan amalkan lepas sembahyang. Saya tak mau tulis. Doa ni belum. Baca lepas sembahyang boleh? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ihrimni lazzata ma'siyatik warzuqni lazzata ta'atik. Allahumma ihrimni lazzata ma'siyatik warzuqni lazzata ta'atik. Saya ijazahkan doa ni, amalan ni kepada tuan-tuan. Tuan-tuan amalkan lepas sembahyang. Mudah-mudahan Allah Ta'ala anugerahkan kepada tuan-tuan kemakbulan daripada doa ni. Amin ya Rabbal Alamin. Apa dia doa ni tuan-tuan? Ya Allah, aku mohon padamu ya Allah, haramkan diri aku ni daripada rasa lazat melakukan maksiat. Maksiat ni lazat tak belum? Lazat. Siapa kata maksiat tak lazat? Itu ujian kepada kita tuan-tuan ni. Siapa dia yang boleh tolong kawal kita daripada melakukan maksiat? Allah. Saya pun tak mahu nak semang kemas tentang bab maksiat ni. Sebab Allah Ta'ala belum uji saya. Sebab tu bila kita tengok orang diuji, jangan kita duk kata lebih kurang. Dia tu kena sebab Allah Ta'ala uji dia. Kita ni Allah Ta'ala belum uji.